Muslimin dan muslimat rahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala limpah rahmat dan kurnia Allah kita dianugerahkan oleh Allah taala kesehatan, keafiatan, dianugerahkan kelapangan masa. Insyaallah alhamdulillah kita dapat bersama-sama lagi pada pagi ini untuk meneruskan perbincangan kita berkaitan dengan ibadah haji atau manasik haji dalam rangka kursus haji asas kursus asas haji bagi musim haji 1432 Hijriah bersamaan dengan 2011 Masihi Alhamdulillah semoga kita bermohon pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan izin Allah dengan limpah kurnia Allah tidak anugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kelapangan, kesihatan, diberi ilmu iban manfaat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana kita tahu dulu bahawa kita ni ada kursus haji supaya kita timbul suasana sebagai kursus haji, mari sama-sama kita bertalbiah. Labbaik Allah. Yeah. Talbiyah tadi menimbulkan Suasana kita sesuai dengan kursus Yang kita laksanakan dalam Untuk berbincang masalah haji dan umrah Dan talbiyah yang sebenarnya Akan disunatkan bertalbiyah Setelah niat ihram Baik haji maupun umrah Sekarang ini kita buat Untuk latihan Itu yang orang tanya Apa ustaz itu talbiyah bukan disunatkan pun memang eh, disunatkan selepas niat niat haram sama haji haji atau umrah kalau dalam umrah daripada niat haram sampai mula tawaf kalau mula tawaf dah tak ada talbiah dah jangan lepas tawaf talbiah lagi di dalam uh, ibadah haji daripada mula tawaf sam, uh, mula niat sampai tahlul awal kita nak bertahlul awal kalau dengan melontar mula je melontar habislah masa talbiah atau kita balik Mekah tanpa menotak kita tawaf sahih dulu mula je tawaf haji maka berakhirlah talbiah masa talbiah alhamdulillah kita ke ulang balik nanti insyaallah di dalam sampai masa ini nanti alhamdulillah kita rahmati Allah kita berada rumah Allah jangan lupa berniat i'tikaf pada Allah Subhanahu taala semoga kita mendapat ganjaran daripada i'tikaf itu yang kedua saya suka sebelum kita mula kita lihat sedikit saja saya petik sedikit saja tentang adab-adab belajar supaya kita mendapat ilmu yang bermanfaat kita dapat ilmu yang boleh diamalkan ada orang dapat ilmu yang banyak tetapi tidak mampu mengamalkan itu ilmu yang tidak bermanfaat bercerita soal ilmu sampai pagi sampai petang boleh tapi nak pergi ke surau pun payah ah ha, itu pun ada ha? sembang kat kedai kopi soal ilmu ni ya Allah dialah juara sampai masa solat tak pergi dia ke masjid ke surau tak mampu untuk diamalkan mampu untuk bercakap saja bermakna ilmu itu sampai ke akal tak sampai ke hati baik kita tengok, tengok sikit tentang adab-adab kita belajar bagaimana seharusnya kita ikut sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam dalam adab belajar ini sedapat yang mungkin ya eh? Walau bagaimanapun perkara asas perlu kita ketahui bahawa yang asas setiap masa setiap masa kita kena amalkan tak apa. Pertama talbiyah dan tempat tadi sentiasa meluruskan niat. Maknanya kita datang untuk mendapat ilmu daripada Allah Taala bukan daripada Ustaz Sabawi. Saya merupakan alat yang Allah Taala takdirkan untuk bercakap menyampaikan kepada tuan-tuan dan puan-puan semua. Oleh sebab itu Kalau ilmu itu adalah nurullah Ilmu itu adalah cahaya Allah Wa nurullah la yahdi li'arsi Ilmu Allah tidak akan beri pada Hidayah Allah tidak akan diberi Nur Allah tidak akan diberi kepada orang berlaku maksiat Maka adalah kita jaga Pertama niat al a'malu bin niat Sina Umar radhiyallahu anhu meruaihkan sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul katanya aku dengar sendiri Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kana hijratuhu lidunya yusibha Awing meraatin yang tuha, yang tuha, fahijratu bila ilaih. ma ilaih atau kama qala Rasulullah sallallahu <tuh> alaihi wasallam bermaksud kata si mama aku dengar Nabi bersabda sesungguhnya semua amal semua perbuatan bergantung kepada niat mesti diniatkan dengan sengaja dengan sahaja dengan tulus niat wa <tuh> inna malikul limri'in ma nawad apa yang kamu dapat bergantung pada apa yang diniatkan Hadis ini ada asbabul-wurudnya, latar belakang lahirnya perkataan Nabi tadi. Kalau dalam hadis dipanggil asbabul-wurud, dalam uh, ayat Qur'an dipanggil asbabul nuzul, sebab-sebab turun. Seorang laki-laki berhijrah. Tapi tujuan hijrahnya itu bersama Nabi bukan nak hijrah, tapi dia nak kahwin dengan seorang perempuan bernama Ummu Qais. Ummu Qais memberi syarat kepada lelaki itu aku sanggup kawin dengan kamu di tempat Muhammad berhijrah mana seolah nak kawin aku boleh tapi pergi Madinah hijrah maka dia hijrah peristiwa itu berlaku dengar oleh orang, orang semua kemudian ditanya kepada Nabi Nabi jawab secara umum innama a'malu bin wa innama likul limri imma semua perbuatan bergantung pada niat dan apa pun hasil perlahi bergantung pada niatnya bagaimana Faman kana hijratu ila Allah wa Rasulih siapa berhijrah ini kan Allah dan Rasul hijratu ila Allah wa Rasulih maka dihijrah apa Allah dan Rasulnya dapat ridha Allah dapat syafaat Rasul dapat pimpinan dari Allah dan Rasul Faman kana hijratu lidunya yusibha siapa berhijrah ini kerana dunia dan bahagiannya atau nak dapat Allah dan tanah Madinah ini subur mudah nak bertani dan sebagainya awim meraatin yang kihwa atau kena kawin dengan seperempuan kahijrat hu ilama hajarah terlebih maka hijrah itu dia dapat apa yang dia nak itu saja dia tidak akan dapat dengan Allah maka kita luruskan ni maksud saya luruskan ini kita sama-sama kena bersihkan diri saya hebatkan ilmu itu satu tangki air yang bersih nak disalurkan kepada pembunuh yang pertama ia kena bersihlah pahit air Batang paik tu sendiri. Batang paik tu berkarat, keluar air karat. Batang paik tu seumpama orang yang mengajar. Orang mengajar tu kena ikhlas pada Allah Ta'ala. Tidak ada maksud-maksud lain. Yang kedua, kalau batang paik bersih, tak juga kena bersih. kolahnya atau baldinya atau apa yang ditanda tu mesti bersih. Kalau tak, air bersih tadi akan jadi kotor juga. Maknanya menerima juga kena bersih. Lillahi ta'ala dua-dua Barulah dapat air yang bersih nah, Itu ya, yang Saya bermohon pada Allah Setiap kali nak mula minta ilham Malaikat akan sampai ke ilham Supaya kita dapat beri yang terbaik Cuma saya juga mohon pada Allah Selepas tamat khusus biasa Untuk dapat ilmu bermanfaat Takut saya pun beri pada orang baik Saya sendiri dapat, tak dapat apa-apa nah, Itu pun kita takut ya. Yang bercakap lagi takut Sebab Allah Ta'ala ancam Ya ayu, ya ya ulil ladzina amanu bima taqulu ma la taf'al wa hayya rubb kenapa kamu cakap apa yang kamu tidak buat Kamu maramkan in la wa anta qulu ma la ta'lam sungguh besar murka Allah bagi mereka yang bercakap tapi dia tak buat so orang buat je ah itu yang paling kita takut dah pula dah tak serasi kerana saya <coughs> test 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 siapa eh, eh? test-test ah jadi wali. Dia nak gili-gili. Dia pun nak rasa gili-gili juga kan. Ha, tak apa. Kita gilikan dia. Tak ada masalah apa. Tidak mengharu birukan kita insya-Allah. Okey alhamdulillah pertama nak test suara dengar tak kena belakang. Alhamdulillah. Di sini okeylah belakang sana okey ya. Okey. Hmm. Takut nanti syok sendiri. Bocah kok orang dengar apa pun tidak atau terlebih dengar suaranya mengaum lebih bunyi seketu oh, sebab ada setengah tempat dia suka besarkan dia punya apa ni delay dia dan sebagainya itu untuk orang menyanyi nah, orang ceramah tak sesuai masa kita nak faham apa kita cakap kan Alhamdulillah kita teramah ke Allah dan sebab itu sama-sama kita ikhlas datang betul-betul untuk belajar saya datang betul-betul untuk mengajar tak ada apa pun yang saya buat tak ada satu orang pun saya kempen syarikat pasal saya nak mengajar saya cukup anti orang menggunakan majlis ilmu sebagai tempat untuk mempromosikan produk sama ada produk bentuk barangan produk bentuk perkhidmatan tak pulang lah kan mengiklan tak apa orang oh, tak tahu ok tuan-tuan nak pergi apa nama ni haji umpamanya ada hal-hal yang mustahak eh, ini nombor telefon saya boleh rujuk tak apa itu tidak jual barang kita terkena cas pun datang rujukan itu sampai hari ini saya masih lagi boleh bertahan walaupun godaan begitu banyak untuk saya cari jemaah waktu kursus syarikat-syarikat sebelum ini dah banyak yang hubungi tak ustaz jadi ejen kami ada datang ustaz jadi guru agama kami lah kami bawa ustaz tiap tahun pergi eh hey, pergi ke Mekah bukan dia yang bawa Allah Ta'ala yang hantar cuma melalui dia je Ya kan? Kalau Allah Ta'ala nak hantar, tak ada siapa boleh pergi. Kalau Allah Ta'ala tak nak pergi, duduk di tabung haji pun tak boleh pergi. Itu kena yakin. Ini sampai musim tak terpilih mengamuk sana mengamuk sini. Mengamuk apa? Allah Ta'ala yang pilih. Dia permudahkan kita. Tahun lepas saya cukup belajar peristiwa berlaku tahun lepas pada seorang <coughs> pegawai. Dia ni menguruskan ibadah, menguruskan guru agama dia yang pilih. Nanti antara orang yang lah mana guru agama dan sebagainya. Tiba-tiba sebelum saya pergi haji, dapat <tuh> SMS, Ustaz tanya buku ni, buku ni ada, da -da, dapat kat mana? Saya kata, Ustaz kat mana sekarang? Patut dia ada di Madinah. Anak ada kat Melayu, kat, kat Eh, tak pergi ke? Saya pun telefon dia, rupanya, dah siap visa, dah siap apa, anak bodoh masuk hospital. Tak kena tinggal anak di hospital gua. Bini nak jatuh, anak kat rumah lagi. Eh kan, anak ada terlajak banyak sikit macam saya, kawan-kawannya. Tak jadi pergi. Last kali memang tak pergi. Saya waktu nak pergi, tarik ustaz, pergi kat situ ni. Anak minta tarik dirilah lah, dia kata. Anak tak keluar lagi dari hospital. Kalau kita pergi lah last minute pun, nampak kerja tak senang hati dan sebagainya. Ha, tengok, pasal Allah Ta'ala tak pilih. Bisa dia siap. Patut dia pergi sebelum dia ah pergi bertugas tunggu jemaah dia, dia bertugas di Madinah tak Allah Ta'ala terpilih jadi itu kena yakin eh, atas oleh sebab itu mesti kena banyak minta kepada Allah daripada minta manusia nak pergi haji ni doa dengan Tuhan lebih baik daripada jumpa orang jumpa orang kena jumpa juga nak minta tolong kan tapi jangan sampai jumpa orang lebih baik daripada dengan Allah Ta'ala itu terbalik Wallahu a'lam. Oh, saya kena tengok sana. Tak apa, skrin saya kat sini. Okey, mem memberi penumpuan. Belajar biar ada penumpuan. Maknanya kita cuba alihkan daripada penumpuan-penumpuan yang lain. Oleh sebab itu, kita kena kawal. Jangan banyak sembang. Ha. Nak bertanya sila, saya dah beritahu hari itu. Dalam khusus ini, saya lebih suka kalau ada pertanyaan, terus tanya. Berkait dengan ibadah. Nak tanya pengalaman-pengalaman sikit berkata perkara lain boleh cerita pengalaman lah. Tapi saya tak ada kuasa nak cakap lebih daripada itulah. Pengurusan haji, orang tabu haji akan datang. Kesihatan, doktor akan datang. Atau petugas yang uh, beri ceramah haji. masalah haid boleh tanya sikit walaupun usazah akan datang. Walau bagaimanapun, secara umum boleh. Kesihatan, apa nak tahu? Yang penting, exercise. Sebab lagi makan... nak jalan kaki jauh. Ya kan? Habis sa'i apa ni dua pusingan dia jalan. Haduh tu, haduh tu, hadu haduh tu hadu -hadu. nak pergi macam mana kan? Pasal sini tak pernah jaga. Betul tak? Makan kena jaga. Jaga tu buah... Jangan tak makan, jangan banyak makan. Rasa-rasa kita ni terlebih banyak makan. <laughs> Okey. Okey, dalam kita sentiasa <coughs> memberi penumpuan mencari majlis ilmu tuan-tuan, Alhamdulillah tuan-tuan, puan-puan, datang ke sini cari tempat, saya pun datang sini cari tempat mengajar, sebab dalam ilmu dia ada unsur jihad untuk mendapat keberkatan, mesti ada pengorbanan, korban kita keluar daripada rumah, selain pada masa ini banyak halangan kita yang kita tinggalkan dengan kenduri kawinnya, dengan apunya, apa semuanya, mana tak sempat mungkin, tak apa kecuali hal-hal yang sangat mustahak Ya kan? Saya semalam terpaksa cuti mengajar. Cuti mengajar haji semalam. Pasal nak pergi meminang untuk anak saya. Bukan untuk saya. untuk <tuh> anak. Okay? <tuh> ha, pergi semalam cuti satu hari. Tengah mengajar. Kuliah subuh cuti malam. Cuti balik letih. <tuh> hmm. Tak apa. <tuh> Itu hal yang sangat ustaz, Takkan anak kita nak meminang anak kita. Kita tak boleh pergi. Wakil pada orang lain juru cakap. Saya tak pernah nantik juru cakap. Saya rasa saya boleh bercakap. <laughs> pernah bakal biasa tanya ustaz, siapa wakil ustaz cakap, saya sendiri, ustaz tak wakil tak payah, saya ada ceramah, saya kata takkan nak bincang dengan dia, nak wakil korang <laughs> keputusan kita nak pernah buat kan, ya? ha, Allah Allah tak apa, jadi kita beri penumpuan kita beri pengorbanan, mencari ilmu tuan-tuan kalau baca dalam surah Al-Kahfi ayat 60 cerita Nabi Musa dengan Khidir satu musa satu masa, <coughs> Nabi Musa dalam mengajar ya? <coughs> Tiba-tiba seorang Bani Israel tanya, wahai Musa, siapa yang paling alim sekarang? Musa jawab, akulah, aku nabi dan rasul. Lalu Allah Taala tegur Musa, bukan kamu. Ada seorang hamba aku yang alim berada di antar, di tempat bertemu dua lautan, Majma'al Bahrain. Nabi Musa, oh silap dia. Malu Nabi Musa nak cari siapa orang tu nak belajar. Nabi ni pergi cari orang tu nak belajar. Dia pun ajaklah murid dia atau sahabat dia bernama Yushaq bin Nun. <coughs> Yushaq buat persiapan kita cari. Siapa yang Allah Taala beritahu kita berada dekat Majma' Al-Bahrain. Maka mereka siaplah bekal dan sebagainya. Antara bekal yang mereka bawa <coughs> ikan. Ikan ni ready untuk makan. Dalam tafsir disebut ada dua, ada satu tafsir menyebutkan ikan kering dia sudah masak. Ada satu sebut ikan bakar. Yang penting ikan tu ready untuk makan. Dah mati dah dia. Okey. Jalanlah Yusak dengan Musa berjalan, berjalan, jalan. Sampai pada satu tempat dia terletih rehat dulu. Rehat di atas batu. Tidurlah Musa atas batu tu. Yusak tak tidur. Tiba-tiba ikan tadi bergerak. Tutup, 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 tutup. terjun tu, tu, tu. dalam air. Hilang. Jalan terus.